Lawatan kali ini adalah menumpu kepada Ramadan, ya, kepada projek membantu untuk menghantar bantuan beras dan juga kurma di kawasan-kawasan yang paling miskin yang tak pernah berbuka puasa dengan buah tamar. Jadi kita pergi ke sana dan juga untuk sama-sama merasmikan Rumah Ummu Aiman Global Peace Titingan yang merupakan satu projek yang penting untuk membantu masyarakat ataupun golongan anak yatim dengan bantuan daripada keluarga titingan daripada Sabah. Alhamdulillah.